Main berapa nih, Bang? Kalau out, orangnya out, saya tidak punya. Thank you.
kasih bu nih Win. Oh, kamu nak bro? Oh, engon yo. Oh. Kanan, boy. Arti pun Win Amin. Kamu ngajar bu bermain. Gee. Ngajak. Dilem ni bang. Kena lah mu ya, buat channel prank. Kameramen yang enggak ada. Di sini mah tempat ramai sini bang. Enggak ada sini tempat ramai ya. Oh, kena out. Dia nak. Oh. Apa kata dia?
Tak bang, tak. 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 Tak.